National Beach. Adam, Chop, Toko, Ana Bobber. Kalau kau kerap pergi yang di Reslang, kita akan bistol. Ya, tulis cinta. Mana ini all the name? Anak karya lah tu. Orang mana beach tu open? Jumeirah Open Beach. Jumeirah Open Beach tu open. Ada orang yang tak percaya lagi nak wash tu. Mana cara cara cara? Kita nak open, akbar ala turun. Ada orang kita nanya, kita nak kurus hati lagi. Mau tak cina? Sudah sengaja, na? Kebiasaan.